Hari pertama PKP, total lockdown 1 Jun, menghala ke pusat bandar jam 7 petang. Sedikit kereta yang menghala ke Seremban Nampaknya ada dekat 5-6 biji lorong ni. Kekal ramai mengala ke pusat bandar. Okey, tadi FGR lambat sikit. Baru lepas. Tak boleh ambil video dekat FGR, nanti polis marah . So ini je lah video untuk hari ni. Hari pertama PKP, keadaan di tol Sungai Besi menghala ke pusat bandar.